Okay, so hari ni apa yang kita agak saya nak ajar ialah pasal kamera punya setting, kira kamera setup sikit lah, extra punya, dan animation, basic animation. Okay, so kita akan start dengan basic animation. Sebab apa? Sebab yang kamera setup tu akan pakai animation punya function. Okay, so korang tahu macam mana nak buat, nak insert keyframe tak? Ada pernah belajar tak? Tak pernah. Tak pernah lagi eh. Okay, so untuk animation dia punya benda ni untuk basic lah, benda yang paling penting ialah kita punya ni lah, timeline ni. So timeline ni, nombor-nombor ni menunjukkan frame berapa yang kita berada. So dia punya shortcut dia, kalau contoh nak pergi ke first frame, kita tekan ni. Kalau nak pergi ke end frame, tekan ni. Okay, ni start frame dengan end frame, berapa kita punya ni, kita boleh set lah. Dan biasanya kita akan set, sebelum tu kita akan set jugalah berapa kita punya frame rate, 24 fps ke, 60 fps ke. So kalau contoh 24 fps, maksudnya frame yang ke 24 bermaksud 1 saat. So sepanjang ni ialah 1 saat. So biasanya saya akan buat minimum 25 lah, sebab senang nak kali 25, 50, lepas tu 75, 100 kan. So sini untuk kita control berapa kita punya frame. Sini pun sama, kira apa yang kita control sini akan gerak jugalah yang kat sini. Dia tally lah. Okay, so contoh nak, daripada kita nak pergi ke start frame secara senang, kalau contoh tak nak tekan ni kan, apa kita boleh boleh buat ialah kita tekan sekejap eh. Ini saya turn on screen space ni, screencast. So apa yang saya tulis, saya tekan akan keluar kat sini lah. So untuk kita pergi jump to the first frame ialah tekan shift arrow kiri. Dan untuk pergi ke last frame ialah shift arrow kanan. So contoh kalau saya tukar start frame saya 50 dan end frame saya 75. So bila saya tekan shift arrow kiri, dia akan pergi ke frame 50. Dan bila saya tekan shift arrow kanan, dia akan pergi ke 75. Boleh faham? Okay, teruskan. Teruskan eh. Okay, so itu pasal kita punya ni lah, kita punya apa, timeline. Okay, so yang seterusnya yang kita nak kena tahu ialah pasal macam mana kita nak insert keyframe. So dalam Blender ni, untuk insert keyframe, dia punya shortcut key ialah I. Bila kita tekan I, dia akan keluar insert keyframe menu. So ada banyak option. So contoh saya nak gerakkan objek kotak ni kan, daripada sini, lepas tu nak dia gerak ke sini. So apa saya boleh buat, dekat tekan shift shift kiri, sebab sekarang ni start dia kosong, panggil start dia satu. So shift kiri dekat frame satu, so dia tekan I location. So location dia kat sini. So contoh dalam masa 1 saat, saya nak dia bergerak ke sini. So saya kena gerakkan dulu saya punya keyframe ni kepada 25, and then kita gerakkan ni ke sini, dan baru kita tekan I location. So bila kita tengok, nampak dia boleh bergerak lah. So untuk kita play, untuk preview kita punya animation ialah dengan tekan space bar. Cuk, nampak? Nanti saya tukar kepada 25 sebab nak buat 1 saat kan. Ha, boleh tak? Boleh faham tak? Okay, saya anggap boleh je lah eh. Semua dengar je kan, clear je kan. Okay, so itu cara kita insert keyframe lah. So tapi kalau, kalau kita tengok kan, movement dia, dia perlahan, laju, perlahan. Kira dia ada ease in dengan ease out. So contoh kalau tak nak benda tu, apa kita boleh buat, kita boleh tekan T kat sini, tukar daripada, dia asalnya bezier tau, kita tukar kepada linear. Bila kita tukar pada linear, dia akan pergerakan dia sama sama speed. So apa apa kegunaan benda ni ialah, saya delete dulu keyframe dia, tukar RG. Apa kegunaan yang saya cakap tadi tu ialah function dia. Contoh kalau kita nak buat turntable animation, turntable animation ni biasanya kita buat dalam, saya biasa saya akan buat 4 saat, so 100 lah. So contoh, okay, ni kamera kita, dia start kat sini, tekan I rotation, and then dalam masa 25 saat, 1 saat, saya tekan RZ 90 darjah, dan saya tekan I rotation.
Dan saya berikan 50. Saya tekan RZ 90 I rotation. Dan last sekali 75. Tekan RZ 90 I rotation. Okay, so sebenarnya sampai 75 je. So kalau saya play, nampak dia akan dapat movement yang smooth lah. Tapi sebab sekarang ni saya rasa ada ease in ease out ni. Sekali kita tukar pada constant jadi tak. Haa, nampak. Baru kita nampak movement yang dia, apa orang panggil lah, loop eh. Dia ada looping, kira loop animation lah. Okay. So so dia punya apa, main dia nak add apa-apa keyframe, tekan I. Dan kalau nak buat turntable, kira animation tu tak ada ease in dan ease out, just tekan T kat sini, tukar kepada linear. Okay. Shortcut untuk fade tadi apa, T eh? Ah, T. So T kalau kita tukar kepada bezier, dia ada ni lah, dia perlahan, laju, perlahan. Nampak? Di stop. Tapi kalau kita nak buat dia tak ada ease in, tak ada ease out, pakai linear. Linear dia akan in the same speed lah. Dekat sepanjang animation tu in the same speed. Okay, contoh macam kalau kita rasa macam ni perlahan sangat kan, apa kita boleh buat? Kita letak ni dekat satu, dan kita tekan scale. Bila kita tekan scale, jadi laju lah. So saya boleh pendekkan ni sejadi 30. Nampak? Animation ni jadi laju. So kat sini pun kita boleh pakai scale dan sebagainya lah. Dan bila scale ni dia akan contoh kalau saya letak dekat 10 kan, saya punya frame dekat 10. Bila tekan, saya tekan S, dia akan scale dekat 10. Dia based on kat mana kita letak kita punya ni benda biru ni. So kalau kita letak kat satu, dia akan scale dekat situ lah. Kira ni lah, jadi dia punya transform pivot. Pivot transform. Okay. So I ni, kira insert keyframe ni, dia ada banyak. Dan bukan takat kita punya pergerakan objek je yang kita boleh pakai I, tapi kita punya apa, semua data-data kat sini semua boleh pakai I. Sebagai contoh eh, saya buat satu material lah. Material, simple material. Okay, so saya letak input RG. Sekejap, macam mana eh? Shift A, color, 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 hue saturation. Tak, sini. So saturation dia ni, oh ni color dia ni. Okay. Okay, so kita boleh main tukar-tukar hue. So contoh, saya nak start dengan kat keyframe satu. Saya tambahlah satu apa. Kan sini, kan sini, tapi dekat sini. Saya letak apa tu, timeline. Okay. So contoh, dekat keyframe satu, saya nak dia warna hijau. So saya tekan I kat sini. So kat keyframe 15 ataupun keyframe 30 lah, paling ujung kan. So saya letak hue ni jadi maksimum, warna pink. Saya tekan I. So tadi kalau perasan, bila saya tekan I hijau ni, dia jadi, saya tekan I, dia jadi warna hijau kan. So hijau ni bermaksud yang kita dah add keyframe. So bila kita ubah dia punya value, so dia akan, dia jadi warna oran. Warna oran ni maksudnya kita punya kita dah ubah dia punya value tapi tak add keyframe lagi. So untuk jadikan dia kira dia, kita lock kita punya setting kat sini, tekan I. So dia akan jadi kuning. Kuning maksudnya kita dekat keyframe tu. Hijau maksudnya dia ada keyframe yang sama lah. So sekarang kalau kita play kita punya animation, nampak dia berubah warna. So maksudnya I ni kita boleh pakai kat mana-mana saja. Kita nak tukar roughness boleh, kita nak tukar color kita boleh, nak tukar kita punya transmission ke, emission ke, semua boleh. So contoh, kalau contoh dekat dekat emission kan, contoh kalau kita buat lampu lah. So saya add satu lampu light, point light. Lepas tu saya buat satu ruang macam ni. Okay. So lampu ni, kita start daripada kosong. Dia kenapa ada cahaya? Oh, ada lampu atas ni. Okay, kita start daripada kosong.
Contoh dekat dekat keyframe 1, kita letak I kat sini kosong. Keyframe 15, kita letaklah dia 1000. Dan tekan I. And then keyframe 30, kita letak dia kosong balik. Dan tekan I. Okay. So kalau kita play, kita boleh control light tu punya, light punya apa, punya power. So dapatlah animation yang macam ni. Okay, boleh faham eh? Boleh. Alright. Okay, so sekarang ni kita nak terus nak teruskan kepada main kita, iaitu kita punya camera setting. So, ni camera trick lah. Kira trick kalau contoh kita nak main tukar-tukar angle kan. Saya buka satu saya punya projek. Salah satu projek saya lah. Okay, so ini tongkat sakti kita. Okay, so contoh saya add satu kamera. So saya buat macam ni. Dan saya pakai ni untuk gerakkan kamera. Saya add ni dan saya add dinding belakang. So bloom ni saya tutup. Dan saya buka cycles. Okay. So ini yang saya nak ajar ni, macam ni kita nak set. Kamera kita ada banyak angle, tapi kita pakai satu kamera je. So tak perlu nak add banyak-banyak kamera dan nak tukar dia punya mana satu aktif, mana satu tak aktif. So cara dia, so contoh angle pertama daripada front view. So kita nak front view ni, jadi kita pilih angle pertama. So kita select kamera ni, dan kita tekan I, location dan rotation. Sebab apa? Sebab dekat untuk second angle, saya nak ubah dia jadi daripada top view ataupun top kanan macam tu lah. So saya pergi ke frame kedua, saya tekan arrow kanan, dia pergi second frame. And then saya positionkan saya punya kamera ni dekat sini. Sekejap. Ataupun mungkin untuk second angle ni kita nak zoom in dekat dia punya berbola sakti tu kan. Okay, ni saya lebarkan sikit. Bagi kita tengok. Okay. So contoh macam ni lah. So ni second frame. So untuk second frame ni, saya nak set kamera saya macam ni. So apa saya buat, saya tekan I, saya akan insert keyframe, location dan rotation. Ataupun contoh kalau kita lupa apa yang kita dah insert kan, kita boleh tekan available. So bila untuk render pertama, untuk angle pertama ialah di frame pertama, dan untuk angle kedua di frame kedua. So contoh kita ada banyak angle lagi, saya buat, saya ada banyak lah, banyak keyframe kat sini kan. So contoh sampai kita ada 5 angle, contoh 5 angle lah. So untuk angle ketiga daripada sini pula. Okay, tapi kena make sure kita pergi ke frame yang ketiga dulu, baru kita adjust kita kamera lah. Kalau tak, nanti dia tak jadi, dia akan patah balik ke tempat last ni mana ada keyframe. So contoh angle ketiga macam ni, angle keempat daripada bawah. Nanti ini tinggi sikit, sama sikit. Okay, ini angle keempat dan angle kelima. Tak apa, angle kelima tak payah lah, empat lah. Okay, so kita ada empat angle yang berbeza. So sekarang ni kita hanya pakai satu kamera, tapi kita ada empat angle yang berbeza yang kita boleh dapat. So macam mana kita nak render ni? Cara nak render dia ialah kita pakai render animation. So untuk render animation, dia akan render semua frame ni image by image tau. So pertama sekali yang kita kena set ialah kita kena set demi output. So set output, pilih lah kat mana-mana. Contoh saya letak kat desktop je.
Saya add satu satu folder nama dia animation tongkat sakti. Mana hilang? Oh ni dia. So saya accept. So nanti apa yang kita render akan keluar di sini. So kita boleh set lah file format dia PNG ke ataupun JPEG ke dan sebagainya. So saya nak set ni color dia hitam. Lepas tu dia smooth sikit. Jadi kita buat macam ni. Then okay. So healer dia kosong. Cina sikit lah. Okay, so sekarang ni saya sebenarnya nak background hitam. Tapi dia ada background warna macam kuning-kuning sikit sebab dia ambil daripada luar. So jadi HDRI cari Kiara. Mana Kiara? Okay, Kiara ni letak 3. Ni kita boleh buat jadi 0.5 balik. Okay, jom kita preview sikit. Dia punya angle dia semua elok. Jadi so, still dia biru-biru. So kalau ada biru-biru macam tu, apa kita boleh buat? Kita pergi kat world. Lepas tu ni trick dia. Contoh kalau kita nak satu render tu, kita nak nak lighting ni, lighting keliling ni, tapi kita tak nak dia punya color information. Apa kita boleh buat? Kita boleh tekan shift A kat sini, tekan color, hue saturation. And then saturation ni kita tak kosong. So belakang semua akan jadi black and white. Okay. So ataupun kalau contoh nak sikit lah 0.5 ke, adalah biru sikit kan. So itu tu pulang. Okay, so sekarang ni kita dah scene kita semua dah settle. Tinggal nak render je. So sekarang kita pergi kat rendering. Output dah set up. Lepas tu file apa, file format apa dah set up. Resolution berapa dah set up. Sample ikut suka hati. Then denoising jangan lupa on. So denoising biasa letak open image denoise. Then yang last kali apa kita boleh buat ialah tekan Ctrl F12 ataupun dekat render ni tekan render animation. So render animation ni agak lama, so saya akan kurangkan frame dia jadi 10 ya. Render dia, sample dia jadi 10. So saya tekan render, render animation. Okay, dia terus render scene kedua, frame kedua, frame ketiga dan sebagainya. Dan kalau kita tengok kat desktop ni, dia keluar file dia kat sini, folder dia kat sini. Tu. So macam itulah cara dia untuk kita dapatkan banyak-banyak angle kamera tu dalam, boleh dapat banyak angle terus. Satu kamera boleh render banyak angle. Inilah satu, salah satu cara yang saya jumpa yang mudah untuk kita. So just set up terus dan tekan je render animation, direct dia boleh dapat banyak angle terus, tak payah nak render satu-satu. So itu sajalah kelas kita pada hari ni. Ada apa-apa soalan tak yang berkaitan dengan kelas ni ataupun yang tak berkaitan?